Mengapa UMNO Sabah tiba-tiba berubah? Adakah pelantikan baru ini satu strategi politik besar atau tanda bermulanya perebutan kuasa? Apa sebenarnya yang sedang berlaku di belakang tabir? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pelantikan Datuk Jafri Arifin sebagai pengurusi Badan Perhubungan UMNO Sabah membuka satu lembaran baharu dalam politik negeri itu. UMNO Pusat mengesahkan keputusan tersebut melalui Datuk Dr. Asraf Wajdi Dusuki selaras dengan peruntukan parti. Saudara-saudara yang dihormati, ini bukan sekadar pelantikan biasa. yang muncul hanya beberapa hari selepas pemergian Datuk Seri Bung Mokhtaradin, tokoh besar UMNO Sabah yang memegang pengaruh mendalam dalam struktur parti dan politik negeri. Hadirin Yang Budiman, persoalannya kini, mengapa Jafri? Apakah beliau dianggap sosok paling stabil untuk merapatkan SAF UMNO Sabah menjelang PR PRU 16? Atau adakah ini langkah memperkenalkan generasi kepimpinan baharu? Rakan-rakan penonton, pelantikan ini turut disertai nama besar lain, Datuk Muhammad Hasnul Ayub sebagai timbalan pengerusi dan Samasuddin Yusuf sebagai setiausaha. Kombinasi ini seolah-olah cuba membentuk semula keseimbangan kuasa dalam Amno Sabah. Saudara-saudari sekalian, AMNO menyatakan tujuan rombakan ini adalah memperkukuh penyelarasan dan koordinasi parti. Namun pemerhati politik melihatnya sebagai satu penyusunan semula blok kuasa selepas era Bung Mokhtar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tahu bahwa Sabah sentiasa unik. Setiap perubahan kecil dalam struktur kepimpinan parti boleh memberi kesan besar terhadap gabungan politik negeri, terutamanya gabungan dengan GRS dan kerajaan negeri. Saudara-saudara yang dihormati, pelantikan ini mungkin juga memberi isyarat bahwa UMNO Pusat ingin memastikan Sabah berada dalam kawalan yang lebih tersusun bagi menghadapi PRU-16 sekaligus memulihkan kekuatan parti negeri itu. Hadirin yang budiman, namun timbul juga persoalan, Apakah semua pihak dalam Amno Sabah berpuas hati dengan peralihan kuasa ini, atau ada kelompok yang merasakan ia berlaku terlalu cepat selepas kehilangan Bung Mokhtar? Rakan-rakan penonton, apapun pentas politik Sabah bakal kembali hangat. Pemilihan kepimpinan bukan sekadar soal jawatan, ia tentang halatuju, pengaruh, dan masa depan parti dalam landscape yang berubah pantas. Saudara-saudara sekalian, kini perhatian tertumpu kepada Datuk Jafri sendiri. Mampukah beliau menyatukan UMNO Sabah? Mampukah barisan baharu ini mengembalikan keyakinan rakyat? Dan paling penting, apakah strategi mereka bagi menghadapi pilihan raya yang semakin dekat? Jadi, segalanya kini bergantung kepada bagaimana UMNO Sabah mengemudi perubahan besar ini. Adakah ini permulaan era baharu atau sekadar rombakan sementara? Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih kerana setia bersama. Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan.